No. Preview. Jan. You want to walk up? Huh? Mock up? Yelah. Apa tu mock up? Mock up ni ialah model olok-olokan. Bagaimana kita nak buat mock up? Mata dalam kaca, topi berceloreh, kuda atas puting, Ralph Lauren oren. Tukarlah kau sitam, hati buaya. Walaupun tak kaya, harus ada gaya. Senyuman, sembunyi lidah peta. Superstar putih tiga jalur merah. Ibi supunggung corak tengkorak. Isege kori langkah diorang. Yang mana hari ini, ku jadi haru biru. R34 atau Subaru biru. Ku Malik Tarantino, berkurukan Pacino. Cepat ala Gambino, kau kekal Bambino. Bukan putih albino, merah bukan Latino. Melayu spiritual, ku tulis lirik jual. Kalau hebat, usah berdalih. Saya beri hadiah, cat ambil alih. Okay, la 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 la. Okay, la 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 la. Okay, la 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 la. Okay, la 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 la. Kenapa berdalih? Kalau hip hop kenapa berdalih? Masa untuk kita ambil alih. Malik dan Cat ambil alih. Cat si penghulu, Cat the old schooler. Cat jemu Cat, hari-hari kira mula. Cat hidup macam hari-hari kena loto. Go gadget flow flow so fabuloso. Hip hop harus teguh dan angkuh. Kalau selalu segan hati jadi rapuh. Tapi jangan jadi hantu baca sanju. Muka surat 1761. Yeah, ini hip hop bukan wayang. Louis Gucci tayang, Hucis gila bayang. Fabuloso style tak pernah kuno. Fat macam sumo, Cat numero uno. Okay. Too long, but with all that we've been through, after all this time, cause with all these things we do, it don't matter when I'm coming on to you. Kalau ini kita ini untuk
muka-muka. Ya Allah. After all this time I'm coming.